Okay, hari ni day 7. Day 7 dah dalam dekat sebulan jugalah tidak tengok belakang ni. Tapi tengok rumput sini dah start naik balik. Tapi dah tengok ada untuk pokok limau ni dah start berbunga baru. And then pokok limau yang tinggal rangka gitu, dia daun dia tumbuh balik. Okay, so hari ni saya mau bakar pokok ini. Let's do this. Daun-daun kering letak tengah-tengah, and then kita bakar. Let's go. Lagi.
bonfire. Thank you.
Bonfire. Ini cabut rumput.
Settle day 7, clear balik area sini, bonfire. Masih sama area sini, belum clear habis. Okay, dan end last day 7.